Sebelum ini kerajaan mencadangkan operasi ladang dan kilang sawit diteruskan bagi yang terletak di kawasan pedalaman dan terasing dari lokasi yang terkesan dengan wabak COVID-19. Namun ia perlu mematuhi langkah pencegahan dan prosedur operasi standard SOP yang telah digariskan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Bersama kita secara langsung melalui Skype Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi Datuk Dr. Muhammad Khairuddin Aman Razali. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi Baik Datuk, Beberapa kilang sawit di enam daerah dekat Sabah dibenarkan kerajaan negeri untuk beroperasi semula ketika PKP. Adakah Kementerian ya. bercadang akan memohon kepada NKN untuk diperluaskan di seluruh negara? Sebenarnya untuk makluman semua, semenjak PKP dilaksanakan, Kementerian telah mendapat kelonggaran untuk dua sektor beroperasi. Itu pertama sektor sawit dan juga sektor getah. Ya. Itu telah lama kita mulakan. Cuma melibatkan Sabah berlaku satu arahan daripada pihak uh, kerajaan Sabah untuk um, tidak membenarkan operasi di tiga daerah dan kemudian dilanjutkan lagi hingga ke enam daerah tetapi hmm. Alhamdulillah setelah, setelah mana kita berunding di peringkat kementerian dengan kerajaan Sabah dan juga desakan daripada industri maka sekarang uh, Sabah kerajaan Sabah telah membenarkan untuk mereka beroperasi dan komitmen kita ialah bahawa operasi itu dilangsungkan dengan cara memahami ataupun menegaskan SOP keselamatan kesihatan yang disarankan oleh Kementerian Kesihatan. Dia tak timbul ya. isu lah itu kita membuka kelonggaran tempat lain kerana memang telah terbuka dan diberikan kelonggaran ke tempat lain. Ya, Datuk. Dikatakan pihak kementerian hmm. sedia membantu kerajaan negeri Sabah untuk memantau ya. kepatuhan kilang dalam prosedur COVID-19. Apakah kaedahnya, Datuk? Ya, ya kita memang syaratkan mana-mana kilang dan juga ladang yang dibenarkan beroperasi mesti mematuhi aturan keselamatan kesihatan yang ditegaskan oleh Kementerian Kesihatan. Antaranya pengambilan suhu di awal pagi, kemudian menggunakan hand sanitizer, ya. kemudian menjarakkan restruktur sosialnya dan juga apa sahaja perkara yang boleh mengelakkan mereka terlibat dengan ataupun tersebarnya COVID-19. Dan sekiranya ya. Berlaku satu kes uh, penyebaran COVID-19 di kawasan tersebut Maka automatik kelanggaran itu akan ditarik balik Sama ada di pekat ya. ladang atau di pekat kilang Dan ya. uh, kalau sekiranya uh, di kawasan yang dianggap red zone Kawasan merah, memang kita tak benarkan mereka beroperasi Ya, baik Dato' Hanya 20% pekebun getah kecil membuat tuntutan IPG yang berjumlah 100 juta ringgit. Difahamkan antara alasan yang diberikan 80% lagi ialah pekebun getah mereka perlu ke pejabat lembaga getah. Dalam keadaan PKP tentunya mereka tak mahu keluar rumah tanpa alasan ya, ya. kukuh. Jadi apa inisiatif inis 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 lain? Soalan isu klaim uh, atau tuntutan IPG ini telah lama berlangsung sebenarnya. Uh, memang realitinya antara 10 hingga 20% sahaja pendorongan getah yang menguntuk. Itulah yang sedang kita usahakan sekarang supaya mereka uh, berusaha untuk menuntut lebih daripada itu. Ya. Dan itulah apa yang saya cuba buat sekarang ialah untuk kita menyemak kembali kaedah yang membolehkan mereka lebih mudah untuk berurusan mendapat tuntutan mereka. Ertinya isu ya. ini bukan isu di musim PKP saja, isu yang telah berlangsung panjang sebelum-sebelum ini. Kalau kita lihat data sebagai contoh pada bulan Januari uh, tahun ini ya. hanya 15 juta saja yang dituntut oleh 24,000 uh, pekerja kecil. Bulan Februari 8.5 juta saja oleh 73,000 dan bulan Mac ini kita mendapat data yang jelas lagi kerana belum selesai urusannya. Jadi menunjukkan kepada kita bahawa memang kadar Uh, usaha rakyat atau penoreh getah ini Menuntut IP sangat rendah Itu hanya 10 hingga 20% sahaja Sedangkan kalau kita lihat yeah. Angka penoreh getah ini Ialah seramai 457,564 orang Berarti yeah. hanya sekitar uh, 10% sahaja Yang 10 hingga 20% sahaja yang buat klaim yeah. Maka kementerian sekarang cuba melihat kami untuk bantu mereka sehingga mereka berjaya menuntut semaksimal yang mungkin bukan hanya musim PKP bahkan juga pada selepas pasca PKP. Ya. Beta ya. tu ramai yang tertanya tentang isu permintaan getah hmm. untuk membuat uh, sarung tangan melambung tinggi namun harga getah ya. di Malaysia kekal pada paras yang rendah. Boleh Datuk jelaskan? Ya ya sebenarnya kita patut bersyukur kepada Allah SWT kerana getah kita memberi semangat yang besar untuk Uh, dunia iaitu menelusi penghilangan sarung tangan getah perubatan kerana Malaysia menjadi penyumbang utama untuk sarung tangan getah perubatan ini. Cuma yang perlu kita faham ialah walaupun sarung tangan getah perubatan ini kita berjaya promosi dan kita bekal ke dunia tetapi sebenarnya hasilan daripada bahan getah ini bukan hanya datang dari Malaysia kerana Malaysia ini sangat kecil nisbah pengeluaran getah yang digunakan untuk serontan getah ini. Yeah. Ini isu yang kita kena bincang panjang. Kerana itulah harga harga getah di peringkat Malaysia tidak bukan kita yang menentukannya. Ia bergantung kepada supply and demand di peringkat antarabangsa. Kita hanyalah negara yang keenam dalam pengeluaran getah, bukan negara yang yeah. pertama. Maka kerana itulah penentuan harga getah bukan ditentukan oleh Malaysia. Saya banyak menerima komen dalam facebook oleh rakyat kita yang seolah menggambarkan mereka faham Malaysia sendiri yang menentukan kadar harga getah kita terikat dengan harga getah dunia. Apa ya. yang boleh kita buat ialah satu hari nanti kita meningkatkan lagi kadar pengeluar getah kita sehingga kita menjadi pengeluar utama dunia dan ketika itulah kita ada ruang dan peluang untuk menentukan kadar harga di peringkat dunia. Ya, baik Datuk. Ketika PKP ini mereka yang bekerja makan gaji harian seperti penoreh getah antara yang paling terkesan. Mungkin Datuk ya. ada pandangan sendiri bagi apa yang boleh dilakukan mereka untuk kekal survive, Datuk? Pertama sekalinya dah, uh, kerajaan Malaysia telah beri kelanggaran untuk mereka keluar menoreh. Uh, ya. dan juga begitu juga kepada para peladang di peringkat sawit. Maka yang tinggal lagi mereka patut ambil peluang. Satu, yang kedua, kerajaan telah menyediakan uh, package rasangan prihatin. Rata-rata uh, mereka yang terlibat dalam industri getah ini adalah B40 dan mereka layak mendapat bantuan kerajaan RM1,600. Itu adalah bantuan yang kita berikan kepada mereka. Dalam masa yang sama kita lihat di seluruh negara pelbagai pihak termasuklah ahli-ahli parlimen, ahli-ahli undang-undang negeri dan sebagainya yeah. turun ke padang untuk bantu B40 ini untuk mereka mendapat keperluan harian paling kurang pun untuk mereka makan dan minum sepanjang tempoh PKP. Jadi apa yang penting bagi saya ialah uh, di pihak penoreh getah dan juga termasuklah di peringkat peladang sawit, melihat uh, ruang mereka untuk mendapat dana perhatian ya. yang berjumlah RM1,600. Ya, baik. Terima kasih uh, Datuk kerana bersama hmm. Berita Al-Ijrah malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah.